Okay, bro. Bye-bye. Ini kereta baru kita, guys. Ganjo. Allah, aduh bang, baru keluar bengkel bang, dah bertembung dah bang. Aduh, bang, baru keluar bengkel bang. Macam mana settle ni bang? Aduh, apa ni bang, insurans semua ada bang. Ni boleh minta ganti rugi ni. Saya dah bagi bang. Aduh, bang. Abang bayar kita, saya bayar kita abang. Oh, kata abang macam mana tu bang? Mahal lu. Ah, saya punya, jangan cakap bumper. Lampu saja boleh beli bumper kamu lah. Bukan, abang makan jalan orang tu bang. Nampak ni kesan tanya saya ni bang. Bang, kesian abang. Belanja bang. Repay kit. Okay. Tak nampak bang, jangan marah bang. Okay bang, okay, bang. Terima kasih bang eh. Hati-hati buat kereta. Baru keluar kedai guys, dah accident dah. Kita boleh settle baik, kita settle baik. Tak ada gaduh-gaduh punya guys. Panas betul lah. Aku naik ni langgar buntut aku. Dah lah baru repair lah. Tai betul lah. Dah langgar dia pelah je. Aduh, spoil lah. Many unbearable hours later.